Assalamualaikum. So untuk video Wani kali ni, Wani akan ajar cara macam mana sebenarnya kita nak trim dengan lebih cepat lace ni. Macam mana kita nak, cara mudah lah. Biasa kita akan guna gunting atau kacip kan, tapi ni kita buat cara paling mudah. Okey, pertama sekali benda yang kita kena ada adalah solder iron. Ni solder iron ni ayah Wani punya. Wani just rembat je guna yang mana ada kat rumah. Nanti Wani akan share link Shopee solder iron dekat bio. Okay, ni dia ada 3 jenis macam dia punya acuan dia. Macam kalau Wani guna ni, Wani guna yang tengah tu. Tapi ni halus sikit. Yang Wani akan guna untuk video kali ni, Wani guna dia macam agak tebal sikit. Dia ada 3. Dia ada banyak lagi tak silap Wani, tapi ni Wani antaranya lah. Okey, pertama sekali sabar. Okey, jom kita start. Okey, first sekali kita ikut je cara mudah nak trim tu semua tu. Kita ikut je benda tu. Biarkan dia panas dulu solder iron tu. Kita ikut je, tapi jangan ikut terlampau rapat. Macam kalau daun-daun tu terlampau rapat tak apa. Kalau macam ada halus panjang satu tu je, kita tinggalkan sikit net-net tu. Macam kalau ni kita boleh lah habiskan. Pada Wani ni adalah cara paling mudah lah sebenarnya kita nak trim lace ni lagi cantik. Kalau kita nak guna kacip benang pun boleh, tapi dia agak masa yang agak lama lah. Kalau kita guna solder iron ni, dia lebih cepat lah. Macam tu. Okey, ni sebelum kita trim lace guna solder iron. Tada! Dah siap. Inilah hasil dia. Wani tak buat semua, tepi-tepi tu je Wani trim guna solder iron. Dah siap. Tising. Thank you for watching. Jangan lupa like, comment dan subscribe. Bye bye.